Jangan lupa tulis nama dia orang ni semua, okey? Ni nama tak pakai. Najib! Masuk hari ni dah 15 kali awak lambat datang sekolah. Pagi tadi sakit perut, cikgu. Sakit perut? 15 hari, 15 alasan awak bagi cikgu, eh? Cikgu muskil betul dengan awak ni tau. Tak apa, hari ni cikgu lepaskan awak. Esok kalau awak lambat lagi, cikgu bawa awak jumpa guru besar. Dah, masuk kelas sekarang. Najib, nasi lemak 3 bungkus. Cikgu nak apa tadi? Haji Najib bantu mak. Berapa semuanya? RM5, cikgu. Nah, cikgu. Cikgu beli ya. Hari ini jangan lambat pergi sekolah. Jaga mak baik-baik. Baik, cikgu. Terima kasih, cikgu. Saya jual ya.